Sebenarnya sekarang ni, okay, alhamdulillah kami naik limo eh. Amin. Dah sampai kat bumi Malaysia. Ni baby. Ni nampak ni. Cik Patin, Kamak, okay. Depan kereta Cik Amir, belakang Hilang ada satu. Lepas tu Yania, ni apa cerita ni sekarang? Dengan kaki panjang macam ni. You action betul eh. Macam-macam you ni, tahu tak? Ha. Cik Patin, 3 biji kereta ambil, okey? Ha, nampak ni Dayang pun ada. Dayang, ha, gitu. Okey, you cakap sini bagi ucapan sikit. Semua you dah selamat. Assalamualaikum. Pendek je, jangan panjang. Assalamualaikum, Sabah Lohair. Selamat pagi. Terima kasih. Okey. Mengambil kami di airport. Ingat je dekat Mekah je. Ha, berpusing. Ada limousine. Berpusing macam ni. Orang ada limousine tau. Berpusing. Orang macam kemah dah. Yes. Dah sampai. Tanya apa kata kita.